Mari. You ingat tak? You nak tengok itu murah punya 4x4 kan? Hari ini bawa you tengok Mitsubishi 4x4 80,000 ke bawah. This one, bagi you tengok Mitsubishi Triton 2.5 VGT. Ada Avenger punya, ada biasa punya VGT. Harga sekarang dekat 77,000 hingga 80,000. Mandi installment 1,000 sahaja. Gaji bersih kena ada 4,000. Hey, good lah. Nampak saya handsome sikit. Kedua, tengok dia. You ingat Triton kan? Bukan. Ini panggil Pajero Sport 2.5 2013. Harga 59,000. Mandi installment saja boleh 7 tahun. 1 bulan 900,000. What? 900,000 biar betul. 900 ringgit. Gaji bersih lah. Kena ada 4,000 lah. Eh, you okay lah. Lighting okay lah. Last one. Bagi you tengok 2013 2014 2.5 Triton VGT. Harga sekarang 59,000 dengan 69,000. Mandi installment 900 hingga 1,000. Ini boleh angkat 7 tahun hingga 8 tahun loan saja. Gaji bersih juga kena at least ada 3,500. Hey, okay lah lighting ini. Nampak saya handsome tau. Hey, ada lain brand nak tahu? Comment lah.